Hari ni kita nak masak goreng hati lembu. Tumis bawang, bawang putih dan juga bawang merah. Lepas tu kita masukkan hati lembu. Masukkan sebut kunyit. Kita goreng sampai dia masak. Then you all letak sikit paste asam jawa. Lepas tu you all tambah sikit air. You biarkan sampai dia kering sikit lah. Garam. Lepas tu masukkan kicap sikit. Kicap sikit je kicap. Kicap mana. Lepas tu masuk boleh letak boleh letak hitam bawang merah. Bawang besar eh. Okay. So dia akan jadi warna macam ni. Dia nak macam warna kuning dengan hitam sikit. Jadi dia nice lah. Dia hitam lah. So kita hidangkan daging kita. Okay, selamat mencuba. So macam ni lah masak hati kita. Kalau anda suka, jangan lupa subscribe my YouTube channel. Bye.